semua, welcome back to Mr. Mas Channel. Dan apa kata sebelum kita mulakan update video pada kali ini, mari kita subscribe, like, tekan notifikasi button di Mr. Mas Channel. Kita ikuti video ini. Salam sejahtera, selamat pagi semua penduduk, tuan-tuan dan puan-puan. Ini merupakan hebahan info on wheels daripada Jabatan Penerangan Malaysia. Seperti sudah maklum, kerajaan telah mengumumkan Pelan Pemulihan Negara PPN mengikut peralihan fasa yang telah ditetapkan. Terdapat tiga faktor utama bagi peralihan fasa PPN, iaitu pertama, kadar penularan COVID-19 dalam komuniti; kedua, keupayaan sistem kesihatan awam berdasarkan kadar penggunaan katil unit rawatan rapi ICU; dan ketiga, peratusan populasi yang lengkap menerima dua dos vaksin. Oleh itu, marilah kita terus bersama mematuhi arahan pihak berkuasa mengikut SOP yang telah dikuatkuasakan. Saudara dan saudari yang dikasihi sekalian, seperti sedia maklum, kerajaan juga telah mengumumkan beberapa pakej pemulih bagi semua rakyat Malaysia. Berikut antara perkembangan mengenai pakej bantuan pemulih. Pertama, bantuan prihatin rakyat BPR mula dibayar mulai 29 Jun. Kedua, bantuan-bantuan khas COVID-19 mula dibayar pada bulan Ogos. Seterusnya, bantuan kehilangan pendapatan berjumlah RM500 disalurkan kepada pekerja yang kehilangan pendapatan berdasarkan data KWSP dan Perkeso 2021. Dan akhir sekali, pelaksanaan moratorium selama 6 bulan kepada semua peminjam. Untuk info lanjut mengenai pakej pemulih, orang ramai boleh melayari laman sosial Facebook Kementerian Keuangan Malaysia atau website di www.mof.gov.my. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, untuk makluman semua, melalui program imunisasi COVID-19 kebangsaan, kerajaan juga telah menambah bekalan vaksin di negara kita untuk mencapai imuniti berkelompok sebanyak 80%. Justru, orang ramai diingatkan untuk terus mendaftar program vaksinasi kebangsaan melalui aplikasi MySejahtera atau melalui laman website di www.vaksincovid.gov.my atau melalui borang manual yang boleh diperolehi melalui pihak UTPM ataupun klinik-klinik kesihatan yang berdekatan. Borang-borang ini perlulah dihantar kepada pihak UTPM ataupun klinik-klinik kesihatan yang berdekatan. Ingatlah, kepentingan vaksin amat besar untuk menyelamatkan diri dan keluarga kita semua. Mereka yang tidak mengambil vaksin akan memperoleh risiko jangkitan yang lebih berbahaya daripada mereka yang sudah divaksin. Kepada mereka yang telah divaksin, anda perlu terus mengamalkan norma baharu bagi melindungi mereka yang belum divaksin. Orang ramai juga diminta sentiasa mengikuti perkembangan terkini SOP program vaksinasi di saluran sahih dan tepat melalui laman website www.mkn.gov.my atau portal pengurusan bencana COVID-19 Negeri Sabah di www.koman.sabah.gov.my atau hubungi CPRC Sabah di talian 088-219-455, 088-219-455.
Maka dengan itu, marilah bersama kita menyahut seruan kerajaan untuk menerima program vaksinasi kebangsaan demi kepentingan bersama. Layari laman sosial rasmi Jabatan Penerangan Negeri Sabah dan Jabatan Penerangan Daerah Papar di laman sosial Facebook, Twitter, Instagram dan YouTube untuk informasi tepat dan bermaklumat. Lindung diri, lindung semua. Sekian dan terima kasih. Mesej ini dibawakan khas oleh Jabatan Penerangan Daerah Papar dengan kerjasama COVID-19 Immunization Task Force CIPF Daerah Papar. Sering laut loh, dia punya loh, apa banyak petubuh. Jelarang semua jelarang. Iya. Mungkin lah kawasan ni. Cuma bahaya sebab dia terdedah. Taman Pam, apa namanya? Taman Pam Beach Villa. Okay guys, jadi selepas kami melaksanakan hebahan di Taman Pam Villa, Pam Beach Villa, Kinarut, kita ke Kampung Soka. Lepas tu kami meneruskan kami punya IOW di mana? Oh ya, yeah, di kedai Gloxina Kinarut, dan kita pun apa orang bilang santai saja melaksanakan ini tugasan pada minggu apa ini minggu kedua pada bulan Julai lalu. Kamu boleh nampaklah ada kedai-kedai yang buka pada ketika itu, restoran pun buka sebab Sabah dia punya SOP dia berlainan ya daripada Semenanjung. Dan kita juga pergi melaksanakan hebahan di Taman Gloxina Kinarut. Di sini kami dibahamkan ada anulah ada yang bertugas di situ, rukun tetangga Gloxina Kinarut. Dan saya juga kongsikan di sini panorama Pantai Kinarut Sabah. Nah, ini saya ambil pada minggu pertama bulan Julai lepas, di mana kami selepas saja melaksanakan IOW, kami singgah di satu kedai namanya kedai di Soka Kinarut. Jadi tanpa buang masa, saya jamu mata kalian dengan ini slow-mo Beach Kinarut. Saksikan. Okay semua, itu saja update video Mr. Mat pada minggu ini. Mohon maaf Mr. Mat tidak dapat update minggu lepas, dan ini rakan-rakan yang setugas lah masa hari itu. Ini saya. Okay, thank you semua. Mohon subscribe, like, tekan notifikasi button, dan kita jumpa di update video yang akan datang. Peace out.